sati sebab yang datang iftar di masjid dan surau ni ramai geng bangla. Sorry, kita sudah lupa di Malaysia orang Islam lain. Saya respect Malaysia. Tapi you orang panggil orang Bangladesh, Bangla, Bangla, Bangla. Bangla apa itu? Kasih panjanglah sikit Bangladesh. You respect Bangladesh, kita respect Malaysia. Walaupun kita sudah salah, tapi kita tidak akan salah lagi. Terima kasih. Orang-orang atasan buat macam ni dekat orang Melayu lah. Mereka nak berniaga, nak mencari susuan nasi pun susah hari ni. Kita Melayu kot, kenapa tak nak berbangsa sendiri tu orang apaan sabar? Warga asing pun tengah berniaga dekat Melayu, tak di jalan. Dari hujung ke hujung dikuasai sepenuhnya oleh warga Bangladesh. Datuk Sri Arnaud Ibrahim berkata Malaysia akan memberi pertimbangan utama kepada permohonan pekerja Bangladesh yang kehilangan peluang akibat perkembangan politik di negara mereka. Malaysia dilihat tidak lagi menjadi destinasi utama bagi warga Indonesia untuk datang mencari peluang pekerjaan. Menyebabkan Malaysia kini tidak lagi menjadi pilihan utama warga Indonesia untuk datang bekerja di sini. Malaysia dilihat tidak lagi menjadi destinasi utama bagi warga Indonesia untuk datang mencari peluang pekerjaan. Pelancong asing, khususnya pelancong dari Bangladesh. Tanggal 23 bulan Februari 2024 saya menyaksikan satu MOU yang ditandatangani oleh MAH Malaysian Association of Hotels dengan satu agensi pelancongan yang paling top di Bangladesh untuk membawa satu chartered flight sekurang-kurangnya 150 pelancong dari Bangladesh kita sedia maklum Bangladesh penduduknya hari ini lebih kurang 174 juta, 10 peratus daripada itu adalah golongan kaya, Iaitu 17.4 juta high net worth individual dengan izin. Itu adalah sasaran kami lah. Itu adalah tujuan MOU tersebut. Kita lihat uh, latest statistic itu uh, yang registered pekerja Indonesia uh, ada di 585 ribu itu kira-kira. So Uh, Number significantly drop ya uh, dan juga yang undocumented uh, saya kira sekarang uh, pun sudah jauh berkurang my prediction uh, sekarang uh, pekerja Indonesia itu saya kira ada di uh, 1.5 ya atau even less ya kalau kita lihat statistik dari Malaysia Indonesia is not number one anymore. Ya, hmm. sekarang Bangladesh number one. Bangladesh number one. Bangladesh number one. Oh, ya. Okey, tapi dari si saya tengok data yang last year, dia mesti di Indonesia lagi. Nah, sekarang Bangladesh number one. Jadi uh, jumlah pekerja Indonesia di Malaysia in the last uh, three years itu significantly drop. Ya, uh, Jadi eh, dugaan saya masa Covid banyak orang pulang and then they don't return back to Malaysia. Jadi sekarang sudah embassy service pun sekarang sepi saja. Nah, yang saya lihat sekarang pekerja Indonesia ini eh, dia pergi ke other destination ke negara, ke negara lain. lain. Ke negara lain. Eh, misalkan banyak ke Jepang, ke Europe, ke Taiwan dan juga eh, Hong Kong itu eh, dalam waktu dekat saya kira akan membuka untuk yang sektor formal. sekarang ini Hongkong hanya untuk domestik worker saja, tapi soon dia juga akan buka uh, yang formal. dan saya kira Singapura pun akan uh, akan ada membuka yang sektor formal karena di banyak negara uh, ada shortage ya uh, pekerja di sektor-sektor yang uh, kita sebut sebagai blue collar uh, workers ya yang not high skill lah ya. Jadi, uh, ada destinasi-destinasi uh, baru untuk pekerja Indonesia. And Malaysia, I think, uh, kalau kita lihat data yang terakhir, uh, semakin menurun ya orang pekerja Indonesia. Ketakkan peraturan. Itu satu bukan. ya, nah, satu nah. itu pun demikian. Nah, Jadi, berita-berita uh, yang uh, dibaca di sini ada uh, operation, apa enforcement, immigration, segala macam, nah. itu pun membuat orang juga apa jadi takut datang ya kan banyak tuh berita-berita penangkapan-penangkapan air-air ini kan eh, hampir setiap hari ada. Dari itu kan dibaca juga dengan eh, sekarang eh, sosial media dan belum orang boleh baca apa yang berlaku di sini di Indonesia pun dia sehari yang sama sudah tahu juga. Jadi banyak penangkapan-penangkapan ya case-case itu pun membuat orang uh, menjadi uh, mungkin tidak tertarik, mungkin takut better daripada macam-macam. Orang kan tahu oh ada penangkap, iya dari tangkap, iya dari tangkap. Orang takut juga gitu kan. Jadi itu juga uh, uh, message yang uh, saya kira menyebabkan orang uh, menjadi reluctant to come to Malaysia ya. Dia kalau tak ada pekerja migran, pekerja tempatan tak akan buat. Kita buatlah kempen Kerja kilang lah, kempen kerja pasar lah dan kita bagi insentif yang sedikit tinggi, tak akan ada. Dan kalau kita rujuk kepada contoh 2-300 ribu rakyat Malaysia khususnya di Johor yang sanggup bangun pukul 3-4 pagi untuk pergi ke Singapura dan bekerja dalam fungsi-fungsi yang sama seperti pekerja migran di Malaysia di Singapura, hmm. kita kena ambil kira bahawa kenaikan gaji itu tidak mampu dikejar oleh Malaysia. Mudahlah untuk mereka di media sosial kata, oh kalau bayar saya RM3,000, rm ringgit, saya pun sanggup untuk kutip sampah, saya sanggup untuk kerja di ladang. Tapi mana mungkin kita nak melihat capital strategy overnight nak samakan gaji kita dengan Singapura dengan uh, purchasing power di Singapura dan sebagainya saya rasa tak tak boleh jadi suka tak suka kita masih lagi mesti bergantung kepada pekerja migran terutamanya untuk sektor-sektor tertentu. Dalam hal ini kita tak boleh tolak bahawa untuk jangka masa yang sederhana dan panjang akan ada pekerja migran yang perlu dimasuki ataupun dibawa ke Malaysia. Bahawa layanan yang diberi kepada pekerja migran ini boleh dan mesti ditingkatkan. Mereka tak boleh dilayan seperti buruh paksa dan masih lagi ada banyak majikan yang perlu ditegur dan langkah perlu diambil, penguatkuasaan perlu dilaksanakan supaya hak mereka dan kebajikan mereka dijaga dengan baik. Saya sendiri melihat waktu saya jaga Kementerian Kesihatan Malaysia dahulu bahawa perumahan yang disediakan oleh pekerja-pekerja migran ini sangat-sangat daif. Ambil pendirian yang lebih kemanusiaan tentang orang yang ia ya, betul datang daripada negara lain, tapi bukan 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 keputusan dia untuk lahir kat negara mana. Dan kadang-kadang benda asas ni kita lupa sebagai manusia. Bahawa kita bersyukur alhamdulillah dapat lahir dalam Malaysia, negara yang aman, negara yang membudikan kita peluang ekonomi. Bukan salah sesiapa yang terpaksa ataupun dah ditetapkan oleh Allah SWT lah dilahirkan di negara yang mungkin ada konflik, yang mungkin ada kesusahan, yang mungkin peluang rezekinya tidak secantik kita. Bukan ya. kita berusaha untuk dapat ini. It's, it's, luck of the draw. Right? It's fate. Jadi kadang-kadang saya rasa sedih kalau boleh saya cakap dan memang saya akan isi dia dalam hal ini. Bila tengok kadang-kadang orang Melayu Islam yang Cara dia cakap tentang orang migran ni Termasuk orang migran Islam Mungkin datang dari Bangladesh Mungkin Pakistan Mungkin Rohingya Kalau Rohingya ni dia refugee lah Dan macam-macam lah yang dilabelkan tentang mereka Kononnya tak elok lah Kononnya menyusahkan lah Seolah-olah mereka ni tidak sama level dengan kita Saya yakin sangat-sangat itu bukan ajaran agama kita lah Saya cuma harap kalau kita over sikit biarlah kita over yang kemanusiaan bukannya kita over untuk mengatakan bahawa tepat terlalu tegas sehingga kita melayan manusia lain yang juga hamba Allah dengan cara yang